100. 100. 50. 40. 30. 20. 10. Reverse off. Minimums. Hundred, 50, 40, 30, 20, 10. Minimums. 100. 50, 40, 30, 20, 10. Minimums, 200, 100, 50, 40, 30, 20, 10. Minimums. 200. 100. 50. 40. 30. 20. 10. Minimums. 200. 100. 50. 40. 30. 20. 10. Speed brakes off. Minimums. 100, 50, 40, 30, 20, 10.